So saya rasa kita boleh mula dah. Okay, selamat datang hari ini. So kelas hari ini kita nak bincang tentang second order partial differential equation. Okay, second order partial differential equation. Dan topik yang saya nak bincang ialah canonical form. Okay, so kalau kita nak tengok dekat sini, okay, second order partial differential equation. Okay, sebenarnya ini ialah sambungan daripada chapter 3 lah. Okay, ini adalah sambungan daripada chapter 3, tapi chapter 3 kita belum bincang lagi. Chapter 3 memang complicated lah, dia guna Fourier series. Memang chapter 3 memang susah lah. Okay, kita belum belajar lagi, tak apa. So saya akan masuk yang ini dulu. Yang ini bukan senang lah, tapi dia ringkas daripada chapter 3. So kita bincang ni baru kita pergi untuk chapter 3. Chapter 4 dulu baru pergi chapter 3. Okay, so kita tengok apa yang ada dalam ni. So first kali, kalau you tengok di sini, AUXX tambah BUXT tambah CUTT tambah DUX tambah EUT tambah FU sama dengan GXY. Panjang eh. Okay, so kalau kita tengok sini, apa maksud UXX eh? Sebenarnya UXX ni maksudnya ialah second order partial. Kalau tengok, second order delta U, delta square U dengan delta X square. Maksudnya dua kali partial lah. Okay, ini ialah dua kali partial lah. Dua kali partial. Maksudnya dua kali X. Itu yang letak UXX. Okay, kalau you tengok sini, okay, yang ni dengan yang ni, benda yang sama, tapi ni ialah XT, ni ialah XY lah. Okay, kalau ini XT, XT maksudnya dia satu ialah X, satu lagi ialah T lah. Okay, so yang ni kiranya UXY. Kalau yang ni UXY. Okay, so kalau yang ni TT, dia kira dua kali lah, T square. Okay, kalau X sekali, yang ni T ni Y dia sekali, dengan U ni ialah just function U dengan dia punya GXY. GXY ni kiranya apa-apa function lah, apa-apa function yang ada X dan Y. Okay, itu maksud dia eh. Kalau kita tengok sini, UXX, UXX maksudnya apa? UXX ialah macam ni eh. Okay, ini kena faham term dia dulu. Okay, kalau tengok UXX maksudnya delta U dengan delta X square. Itu maksud dia lah, dia dua kali. Maksudnya ialah dia kiranya macam ni lah dia punya bentuk dia. Okay, ini akan kita tengok untuk simple integration eh. Ini ialah cara penulisan dia eh. Yang ini kita boleh tulis macam ni, delta square maksudnya dia dua kali eh. Ini kira ada delta jugalah, sebab dia delta square kan, mesti ada dua kali dah. Delta X dengan delta X, dia jadi delta X square. Okay, kalau kita tengok delta UXY maksudnya delta U, delta X, delta Y lah. Okay, tapi dia terbalik eh. Bila tengok sini, XY dengan sini, dia adalah tak sama eh. Dia adalah terbalik. Kalau yang ni, dia mesti jadi Y delta X. Sebabnya, X dulu baru Y. Kita baca yang ni eh. X dulu baru Y. Yang ni kita baca dari belakang. X dulu baru Y. Maksudnya, delta, delta Y, delta U, delta X. So, okay. Term ni kita baca dari depan, X, Y. Term ni kita baca dari belakang, X, Y. Maksudnya ini first, ni first, ini second. Okay, so itu ialah pengenalan dia eh. Ini ialah partial lah. Partial maksudnya kita buat partial differentiation untuk term ni eh. Okay, kalau dia Y, kalau U, X saja, maksudnya apa? Dia sekali sajalah. U dengan X sajalah. Sekali saja. Okay.
Kalau u y maksudnya dia sekali saja u dengan y. Okay, ini akan inilah term-term dia. Okay, so kita pergi tengok balik apa yang kita nak tengok hari ni. So canonical form. So canonical form ni bagi tahu kita, kalau kita tengok sini b square minus y is c. Okay, so kalau kita jumpa b square minus y is c dalam kita punya a b c ni, maksudnya kita tengok a b c saja. Yang belakang ni, yang semua-semua ni kita tak kira dia. Sebab canonical form ni just masukkan a b c saja. Okay, dia masukkan a b dan c saja. Okay, a b c saja. So yang ni kita masuk dalam b square minus 4ac. Okay, we call this as a canonical form. Okay, so itu adalah dia punya starting dia. So kalau kita ada canonical form, case 1 more than 0 ialah hyperbolic. Okay, yang ni ada dalam final punya formula. Kalau you lupa pun tak ada masalah, sebab kita akan ada yang ni ada dalam final formula. So b square minus 4ac more than 0 maksudnya hyperbolic. B square minus 4ac equals to 0 ialah hyperbolic. Kalau less than 0 ialah elliptic. So yang ni term ni memang ada dalam final exam lah. Okay, so kita tengok contoh yang pertama, example 1. Okay, example 1. So using canonical form, classify each of the following equation as elliptic, hyperbolic or parabolic. Maksudnya kita kena kelaskan dia. Okay, kita kena kelaskan dia ikut apa dia punya jenis dia. Okay, so saya salin dulu formula soalan dia. Okay, saya salin dulu soalan dia. So soalan dia 5 UX. Okay, soalan A 5 UX square. Tambah 4, tambah 3, tambah 2, tambah 1. Tambah 4, delta UX. Okay, tambah 3, delta U, delta Y square. Tambah 2, tambah UX. Tambah UY. Okay, ini soalan dia. Sama dengan kosong. Okay, ini soalan dia. So apa yang kita nak tengok sini ialah, kita nak tengok di sini ialah A, B, C saja. So apa dia punya A? A mesti kena ada UXX. B mesti kena ada UXY. Dan C mesti kena ada UYY. So yang belakang ni semua tak kira lah. Ini tak perlu, yang ini tak perlu. So maksudnya ini ialah A, ni ialah B, ni ialah C. So kita masukkan A, B, C ni dalam formula dia. So formula apa tadi kita tengok? B square minus 4AC sama dengan, okay, sama dengan ataupun more than or less than. Kita kena decide tengok nombor dia lah. So kita mula letak sama dengan. So kita masukkan formula dia punya value dia. So ini akan jadi 4 kuasa 2 tolak 4 kali 5 dan kali dengan 3 lah. Dan kita kira value dia berapa. 4 kuasa 2 tolak 20 kali 3 ialah 60. Okay, 4 kuasa 2 ialah 16. Ini terus letak value dia. 16 tolak 20 kali 3 ialah 60. Dan kita kira value ni. Okay, ini ambil masa, cuba kira value ni berapa. Okay, so ini kita akan dapat 44. Okay, -44 ialah more than ke, equal ke, less than. So ini ialah sebenarnya less than 0. Maksudnya example A ni ialah, okay, kita tengok balik apa definition dia. Okay, definition dia kata apa? Kalau less than 0, dia ialah elliptic. Maksudnya, yang ini soalan dia ialah elliptic. Maka, ini ialah elliptic.
Ha, itu dia punya jawapan dia. Okay, elliptic dah. Equation ni ialah elliptic sebab less than zero. Okay, kita ambil value dia, masuk substitute saja, kita terus boleh dapat jawapan dia. Okay, itu adalah untuk soalan E lah. Okay, untuk B pula. Okay, untuk B. Okay, untuk soalan B. Soalan dia ialah, okay, delta, okay, square phi lah. Ini kita panggil phi lah. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, jadi kita akan dapat ni. Okay, delta square phi delta x square tolak 2 delta phi delta x delta y tambah 3 delta square y tolak 4 delta x tambah 5 delta y sama dengan 0. Betul lah, saya salin. Tambah, tolak, oh, semua tolak eh. Okey, semua tolak. Yang tadi tambah. Okey, saya dah copy soalan ni. Okey, semua ni tolak eh. Okey, so masih sama soalan dia. Okey, saya check balik lagi sekali. X square, XY, Y square, XY. Okey, so apa yang kita kena tengok? Kita kena tengok ialah, inilah A. A mesti kena ada UXX. Lepas tu mesti kena ada BUXY, mesti kena ada CUYY. Ha, ni baru kita tengok sebagai canonical form lah. Eh. Yang ni tak payah, ini pun tak payah sebab ini bukan canonical form. Okay, so kita tahu A dia 1. Okay, sini 1, sini 2, negatif 2 dan sini negatif 3. Eh. So kita masukkan benda ni dalam formula kita. B square minus 4AC sama dengan, okay, so B square ialah negatif 2 kuasa 2 tolak 4 kali 1 kali negatif 3 lah. So 2 kuasa 2 jadi 4 tolak 4 kali 3 ialah 12, so tambah 12 dan ini sama dengan 16. 16 ialah positif, so maksudnya more than 0. Jadinya yang ini adalah hyperbolic. Okey, macam mana saya tahu hyperbolic? Saya rujuk kepada yang ini tadi. Okey, yang ini hyperbolic eh. More than 0 ialah hyperbolic. More than 0 ialah hyperbolic. Okay, more than 0 ialah hyperbolic. So itu yang dapat hyperbolic kat sini. Okay, dia ringkas lah hari ni. Dia slow start tu ni. Okay, hari ni memang slow start. Sebab chapter 4 ni dia not to say so complicated lah. Eh. Sebenarnya dia senang. Cuma bahagian belakang dia complicated sikit. Tapi depan ni awal dia, dia okay. Kita boleh buat. Okay, next saya proceed untuk soalan C. Okay, soalan C. Soalan C dekat sini, F x square xy y square. Okay, delta F x square tolak 2 tambah 1 tolak 2 Okay, ini soalan dia. Eh? Okay, ini soalan dia. Okay, so kalau kita tengok sini, yang ni ada ABC saja. So senanglah. Kita tahu A dia 1, B dia negatif 2 dan C dia 1 lah. Yang ini sebab ada x square,
ada xy, ada y square. So ni ada ABC dia, eh. Dan kita terus boleh masukkan dalam formula dia. So b square minus 4ac sama dengan negatif 2 kuasa 2 tolak 4 kali a kali 1. A kali c dah, eh. Jadi ini akan dapat apa? Ini akan dapat 4 tolak 4 jadi kosong. Okey, so ini ialah hyperbola, ini ialah parabolik dah. Bila dia sama dengan kosong, dia jadi parabolik. Okay, dia akan jadi parabolik. Ah, single L lah, saya letak 2L pula. Okay, dia parabolik. Okay, so ini ialah kes untuk parabolik. So kita tengok satu hyperbolik, kita tengok satu eliptik, dan kita dah tengok satu parabolik. So ini adalah penjelasan untuk classification of the second order partial differential equation. Okay, saya rasa ini mesti tak ada soalan lah, eh. Jadi saya terus nampak, kan. Lepas tu dia bentuk nampak macam kuadratik. So ni kena nampak kuadratik lah, eh. I think you can do lah, eh. Okay, so terus pergi kepada tutorial 1 lah. Okay, kalau tak ada masalah, saya terus sambung kepada tutorial 1. Okay, saya terus sambung kepada tutorial 1, eh. Okay, so tutorial 1. Okay, kita tengok soalan ni. Okay, using canonical form, classify each of the following equation as elliptic, parabolic dengan hyperbolic dengan parabolic dah, eh? Okay, kita guna soalan satu ni. Okay, kita guna ni, kita classifykan dia, eh? Each of the questions lah, eh? Okay, kita try. Okay, ambil masa, you try soalan A. Cuba, apa jawapan dia? Okay, so apa kita akan dapat? Kita akan dapat 3. Saya terus ambil ABC saja dah, eh. Okay, saya terus. Okay, saya tengok ada orang dah balas jawapan dia. Saya dengar bunyi tadi. Apa jawapan dia? Elliptic. Thank you, Amirul. Okay, jawapan dia ialah elliptic. Okay, so saya tak copy soalan lah, eh. Saya ambil ABC saja lah, eh. So A dia 1. Okay, B dia sama dengan, okay, B dia 2 dengan C dia 1. 2, 1, B 2, C sama dengan 1. Okay, masuk formula. Okay, so B kuasa 2 tolak 4AC sama dengan, eh, betul dah. Eh, sorry, 3 lah, eh. Sorry, sorry, ini 3. Betul. Ini 3, eh. Thank you, eh. Saya dah sedar dah. Okay, ini ialah 3. Okay, so kita masuk dalam ni, kita akan dapat apa? Kita akan dapat B cos 2, 2 cos 2 tolak 4 kali 3 kali 1. Maksudnya kita akan dapat 4 tolak 4 kali ni 12. So ini akan jadi negatif 8. Negatif 8 ialah less than 0. Maksudnya ini ialah case eliptik. Okey, dah pandai dah. Bagus. Soalan 1, eh. Ini soalan 1. Okey, next. Next ni kita cuba soalan yang ada. Okey, kita cuba soalan yang ada problem sikit. Okey.
Okey, apa akan jadi untuk jawapan ni? Cuba jawab untuk soalan F. Yang lain you boleh buat lah. You pindah, you boleh dah buat. Ha, apa jawapan untuk F? Okey, apa itu alfa? Ha, kita tengok balik alfa. Alfa ialah apa? Alfa ialah a constant non-zero. Maksudnya dia bukan kosong orang. Alfa and beta are non-zero. Okey, macam mana kita nak jawab F? Okey, so untuk jawab F, okey, saya salin kat sini. Phi dengan alfa y square. Okey, so untuk F. Okay, ini soalan A. Untuk soalan F, F I buat kat bawah lah. So, soalan F, delta square phi over x square sama dengan alpha delta square phi over y square. Okay, x square, y square. Okay, ini betul eh. Okay, F. Okay, so first kali apa saya buat? Saya transform dia. Okay, okay, bawa semua jadi kosong dulu. Okay, so saya tahu yang ini ada A. A dia 1 dan B dia tak ada sebab dia tak ada XY. So B dia jadi kosong dan C dia ialah negatif alfa lah. Okay, kalau B tak ada jadi kosong orang. Eh? Kalau tak ada tak apa, tak ada masalah. Janji ada bentuk dia A, B, C, itu yang paling penting. Okay, so kita masuk formula B square minus 4AC. Okay, so kita masuk formula, kita akan dapat kosong kuasa 2 tolak 4 kali 1 kali dengan negatif alfa. Okay, so yang ini dia jadi 4 alfa lah. Okay, 4 alfa ni kita tak tahu dia positif ke negatif. Okay, so macam mana ni? Kalau kita tak tahu positif negatif, then apa kita buat? Kita buat condition dia. Okay, kita kena buat condition dia. So, apa jadi bila dia positif? Apa jadi bila dia negatif? So, kita kena buat condition dia. Okay, maksud saya ialah macam ni. Okay, maksud saya macam ni eh. Okay, saya letak ke bawah sini sebab ni continuation lah eh. Okay, so maksud saya macam ni. Okay, kalau kita ada, kalau kita punya alfa ialah positif, okay, when alfa is more than 0, maksudnya positif lah, sini positif lah, maksudnya 4 alfa akan jadi positif lah. Okay, when alfa is more than 0, then 4 alfa also more than 0, therefore, okay, therefore ini jadi hyperbolic. Okay, implies, ini maksudnya implies lah, mathematic term lah, implies hyperbolic function lah. Sebabnya 4 alpha dah jadi positif sebab alpha positif. Kalau ini 5, 4 kali 5 jadi 20. 20 ialah positif. So itu sebab saya letak more than 0 lah. Ini ialah dalam mathematical term. When alpha more than 0, then 4 alpha also more than 0. Implies hyperbolic. Dia jadi hyperbolic lah. Sebab positif ialah hyperbolic. Okay, then when alpha is less than 0, then 4 alpha jadi less than 0. So, dia jadi kurang daripada kosong lah. So, bila kurang daripada kosong, dia akan jadi elliptic. Ini yang maksud dia. So, inilah condition dia. So, bila dia jadi positif, dia jadi hyperbolic. Bila jadi negatif, dia jadi elliptic. Ha, so, inilah term dia untuk jawapan untuk soalan F. Maksudnya, dia ada dua jawapan. Dia kalau more than 0, dia jadi hyperbolic. Less than 0, dia jadi elliptic. Ada soalan? Anyone, any problem with this?
Sebab kita tak tahu apa condition ni, eh, kita tak tahu dia positif ke negatif, kita tak sure. So kita, bila kita tak sure, then kita kena buat condition dia untuk macam ni. So dia ada dua jawapan, positif atau negatif. Okay, next. Okay, next saya nak cuba G pula. Okay, kalau ada masalah beritahu, eh, saya akan bincangkanlah. Eh. Okay, ni saya rasa saya boleh besarkan sikit. Untuk G. Okay, apa akan jadi bila beta square? Okay, kita tengok apa jawapan dia. So G. So G, soalan dia ialah, okay, phi over x square, phi over y square dengan beta square. Delta square phi over delta x square sama dengan beta square delta square phi over delta y square. Okay, so ini kita nak tengok ni, eh. Okay, first kali pindah dulu. Kosong lah. Kita pindah dulu bagi sama dengan kosong. Sebab kita nak nampak ABC, eh. Okay, so saya boleh dapat dengan jelas A mesti, okay, A mesti 1, B mesti kosong, dengan C adalah negatif beta square lah. Okay, so bila saya masukkan dalam formula, formula bagi kita apa? B square minus 4ac lah. So bila masukkan dekat sini, b square jadi kosong, kos 2 tolak 4 kali 1 kali negatif beta square. So negatif-negatif, positif, so kita tinggal 4 beta square. Okay, so apa jadi bila beta square? So kita kena buat condition untuk beta square pula. Okay, so kita tengok, eh. So kita tengok apa jawapan-jawapan dia. Okay, kita tengok apa jawapan dia. So first kali kita test. Okay, saya nak ajar you satu konsep lah, eh. Sebelum saya nak pergi sini beta square, saya nak ajar you satu konsep. Konsep dia ialah, okay, bila saya ada 2 kuasa 2, 2 kuasa 2 jawapan dia apa? Okay, 2 kuasa 2 confirm lah jawapan dia 4 lah. Okay, bila saya ada negatif 2 kuasa 2, jawapan dia juga 4 lah. Maksudnya, bila kita buat satu nombor, satu nombor tak kisahlah dia positif negatif, bila kita buat square saja dia automatik jadi positif. Maksudnya apa dekat sini? Maksudnya beta square is always positive. Okay, maksudnya apa? Tak kisah apa nombor beta. Okay, tak kisah apa nombor beta. Beta ke, more than 0 ke, less than 0 ke, tak kisahlah apa bentuk dia. Tapi beta square always 0. Always more than 0. Confirm. Always positive. Always positive maksudnya apa? Beta square, okay, beta square adalah more than 0. Confirm, more than 0. Okay, sebab dia always positive. Always positive. Tengok, ini contoh dia. 4 positif, 4 positif. Maksudnya, dia tak mungkin jadi negatif. Always positive. So, bila always positive, okay, kita boleh letak more than 0 lah. Confirm dia positif lah. Dia tak mungkin jadi negatif lah. Okay, so apa conclusion kita boleh buat daripada sini? So b square, beta square always more than 0. So bila always more than 0, maksudnya 4 beta square of course more than 0 lah.
Okay. So saya boleh letakkan di sini. Saya letak bawah sini dah. Okay. So maksudnya when okay, beta square always more than zero. We know that. Okay, we know that beta square is more than zero. Okay, sebab apa? We know that sebab kita tahu dah. Okay, more than zero always positive dah. Sebab itu saya tak letak when lah. Sebab dia kalau when dia kena ada positive negatif. Tapi kita tak ada, kita tak ada satu ni eh. Kita ada satu je. We know that beta square always more than zero means then 4 beta square always more than zero lah. So maksudnya apa? Dia jadi okay, ini kita bagi kita apa jadi? Dia jadi hyperbolic. Sebab dia tak ada kawasan negatif lah. Dia sekali saja. Okay, dia beta square positif. Maksudnya kalau sini positif, 4 kali apa-apa positif juga. So dia jadi hyperbolic lah. Okay, ada apa masalah? Okay, ini ialah berkenaan dengan variable lah. Bila variable tu kita tak tahu apa dia. Bila constant kita tak tahu apa constant dia. So ini masalah dia. Ini pun you kena faham lah. Okay, topik hari ini dia bukan complicated, tapi dia term yang term yang kena faham. Itu saja. Okay, next. Next, kita cuba buat soalan. Okay, kita cuba buat soalan H. Okay, kita buat, cuba buat H eh. Okay, so phi over x square, phi over y square, phi over x. Okay, so saya pergi soalan H. So soalan H, alpha phi over x square tambah y square delta y square tambah beta square delta phi over delta x sama dengan kosong. Okay, beta square phi over. Okay, so kalau kita tengok sini, okay, saya dah soalin soalan dia. Tambah semua. Okay, so kalau kita tengok sini, apa A kita? A kita ialah sama dengan alpha. B kita kosong. Dan C kita sama dengan satu dah. Dan ini tak masuk lah sebab ini delta x. Okay, dia mesti kena ada delta x square atau delta y square. So dia tak masuk ni eh. Maksudnya ini tak perlu pun dalam, tak perlu pun masuk dalam kiraan kita. So beta square ni tak perlu, kita boleh abaikan dah. Kita perlu ialah alpha dan a square b, a b c saja eh. So ini tak ada pun masuk dalam calculation. Okay, jadi ini akan dapat apa? Ini akan dapat b square minus 4ac sama dengan kosong. Jadi b square ialah kosong, kosong kosong 2 tolak 4 kali a ialah alpha dan kali dengan 1. Okay, bukan kosong eh, sorry, ini bukan kosong, bukan kosong eh, ini sepatutnya sini, sorry. Okay, ini bukan kosong sebab kita tak tahu apa jawapan dia, kita baru nak cari jawapan dia. So sama dengan
Okey, 0.02 tolak 4 kali alfa kali 1. So ini jawapan dia apa? Ini jawapan dia negatif 4 alfa. Okey. Ini berbeza dengan jawapan you buat tadi eh. Sebab kali ni alfa positif. Kalau alfa positif, negatif 4 dia jadi negatif lah. Terbalik kali ni. Okey, kalau alfa sama dengan 1 lah eh. Negatif 4 kali 1 dia jadi negatif 4. Maksudnya dia jadi negatif lah. Kalau alfa dia negatif 1, 4 negatif 4 kali negatif 1 dia jadi positif. So you kena buat dengan betul lah. Bila dia positif, dia jadi negatif. Alfa positif, dia negatif. Alfa negatif, dia jadi positif. So kita kena buat ayat dia betul. When alfa more than 0. Maksudnya alfa positif, kalau ini positif, positif negatif akan bagi kita negatif. So negatif 4 alfa become less than 0. Okay, then negatif 4 alfa less than 0. Bila negatif, dia jadi apa? Dia akan jadi eliptik lah. Okay, dia akan bagi kita jawapan dia jadi eliptik. Sebabnya bila negatif dia jadi eliptik. Okay, kena faham eh? Ini kena faham nombor ni eh? Sebab positif bagi kita negatif, negatif bagi kita positif. So when alpha less than 0, then negatif 4 alpha dia jadi positif, positif lah, more than 0 lah. So yang ini dia akan bagi kita hyperbolic. Okay, so ini ayat apa dia punya negatif positif ni kita kena tengok betul-betul lah eh? Sebab dia negatif dia jadi positif. Bila negatif bila positif dia jadi bila negatif dia jadi positif, positif dia jadi negatif. So ini sebiji sama dengan soalan awal tadi tapi dia terbalik dia punya form dia. Okay. Ada soalan boleh tanya eh. Kalau ada soalan boleh tanya. Okay. So nampaknya tak ada soalan. Okay. So pergi kepada soalan nombor I lah. Okay. Soalan I ialah soalan last lah untuk hari ni. Yang lain tu saya tinggalkan untuk you sebagai exercise lah. Okay. So kita nak bincang soalan I last for today. Okay, hari ni tak sampai 1 jam dah. Okay, y x square y square x y. Okay, so kita cuba I eh. So I okay, soalan dia delta alpha square f y dengan okay, alpha square delta square f delta x square tambah delta square f delta y square tambah delta F X tambah delta F Y sama dengan kosong. Okay, ini tolak eh? Okay, ini tolak. So ini okay, ini jadi tolak. Okay, ini tak kisah pun lah. Eh. X, Y kita tak peduli pun dia. Sebab yang penting ialah A, B, C saja. So, A dia adalah sama dengan alpha square. B dia sama dengan, ini ada square. Eh. Ini ada square.
Okay, beta dia. Okay, beta dia. Sorry, B ya. B dia sama dengan. Okay, B dia sama dengan kosong dan C dia sama dengan satu. So, bila saya masukkan dalam formula dia, so, ni akan jadi B square minus 4AC sama dengan kosong, sama dengan, tak tahu lagi. So, kita masukkan kosong kuasa 2 tolak 4 kali alfa kuasa 2 kali 1 lah. So, ini akan bagi kita negatif 4 alfa kuasa 2. Ha, tengok, kali ni dia jadi negatif. Bila jadi negatif, maksudnya diterbalik juga. Macam tadi, ni akan jadi terbalik. Okay, apa maksud terbalik ? Terbalik maksudnya macam ni. Okay, alpha square is always positive. Betul kan? Alpha square is always positive. Sebab apa-apa kita kali, dia mesti positif. Maksudnya, okay, alpha square ialah more than 0. Okay, alpha square more than 0 dah. Bila more than 0, maksudnya dia positif lah. Maksudnya sini positif. Okay, saya letak dia 5. Negatif 4 kali 5 jadi negatif 20 lah. Maksudnya dia akan jadi always negatif lah. Then, okay, then negatif 4 square, confirm dia jadi kurang kosong lah. Sebab ini positif, positif kali negatif, confirm less than 0 lah. So, okay, kejap saya buat cantik ? Okay, when we know that alpha square more than 0, maksudnya negative 4 alpha square mestilah less than 0. Implies that mesti kalau less than 0 mesti dia jadi elliptic lah. Okay, ini jawapan dia ? Elliptic sebab dia akan jadi always negatif. Sebab ini positif, positif kali negatif confirm jadi negatif. Okay.